القران دكتور تهاجي سحسن محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد Wa ala ali Muhammad Kama sallaita wa sallamta wa barakta ala Ibrahim Wa ala ali Ibrahim Fil alamina innaka hamidun majid Amma ba'd Muslimin muslimat yang boleh Kita telah bincangkan bagaimana Dalam kuliah aku yang lalu Berkaitan dengan peranan perkara lahwun ni Liudhilla an sabilillah Ataupun dibaca dengan Liudhilla an sabilillah dan dalam kedua makna yang dikemukakan dalam kiraat ini, kalau kita perhatikan, kalau dibaca sebagai liudillah dengan dhammah, ni supaya menyesatkan orang lain. Ini merupakan bacaan majoriti para ulama kiraat. Ada yang bacanya dengan liadillah, dengan uh, fathah. Dan dengan maksud yang dikemukakan di situ, maksudnya kesatannya lebih mantap dan lebih buruk daripada sebelumnya. Ini merupakan kiraat ah, Ibn Kathir, Abu Amr. Iaitu liazdad dalalan ala dalalihi. Ith lam yaktafi binafsihi bil kufri hatta akhaza yabuth dalalahu linnas wa bidzalika yakunu ma'alul qira'atain muttahidal makna kata imam ta'rif masyhur dibaca dengan yudilla ke ataupun yadilla walaupun maksudnya merujuk kepada kesatan menyesatkan tapi kesatan seorang itu akan menyebabkan kesatan yang lain juga dan menambah lagi kesatannya itu untuk mempengaruhi orang lain supaya mengikuti jalannya jadi kedua-duanya yakunu ma'alul qira'atain al makna kata imam ta'rif bin Ashur. jadi larangan untuk membangkitkan garizah ni seperti yang dapat kita lihat dalam penjelasan para ulama contohnya Imam Mutawalli Syarawi dan menarik juga pandangan yang dikemukakan dalam tafsir Fathul Bayan fi maqasid al-Quran oleh Abu Tayyib Siddiq bin Hasan bin Ali Husaini al-Qanuji al-Bukhari ini seorang ulama yang terkemuka dari India bila beliau membawakan pandangan daripada Nailul Autar oleh Asy-Syaukani bahawa bila sesuatu itu merujuk kepada la siyama idza kana mustamilan al dhikri al-qudud wal khudud wal jamal wal dalal wal hajar wal wisal wa mu'akarat al-iqar wa khalil al-udhar wal waqar ini perkara yang namanya membangkitkan Garizah ni bila dia menceritakan apa dia menceritakan tentang rambut menceritakan tentang pipi menceritakan kecantikan menceritakan kemanjaan menceritakan tentang perpisahan menceritakan pertemuan selepas keterpisahan itu menceritakan tentang Mu'akaratil Akar menceritakan tentang per pertemuan melihat rumah milik kekasih itu menceritakan tentang lebih parah daripada itu menceritakan tentang perkara yang namanya Wakhalin Uzar berkaitan dengan hubungan lelaki dan perempuan ini inilah yang menyebabkan sesuatu itu la yakhlu an baliyatin inilah yang menyebabkan seorang mendengar itu terangsang kerana terangsangnya seseorang itu seperti dikemukakan oleh Imam Tawri Syarawi di tafsirnya wa sabaka na wadahna an mara anna marati wa syu'ur thalath ini mertabat uh, gharizah ni boleh dibahagikan kepada tiga yang pertama yudrik bihawasi mula-mula dirasa dengan perasaannya semua wijdan yang fi nafsi natijatan lil idrak kemudian bila dah tersedar ataupun perasaan satu benda itu maka masuklah dalam hati. Suman nuzul wal amal ladhi yutarjimu hadzal wijdan. Ini yang ketiga yang parah ni maka usaha yang dilakukan secara giat untuk menterjemahkan apa yang terdapat dalam perasaan. Wa min bina anna syar'a la yatadakhalu fi hadhihi almas'alati illa fi marhati nuzul. Tapi telah kita bincangkan dalam kuliah aku yang lalu contohnya surah Yusuf menceritakan tentang bagaimana perasaan dalam hati manusia itu itu tidak dikira sebagai dosa sehingga dia bertindak melakukannya melainkan bila seseorang berada di Mekah di tanah haram maka itu adalah kelebihan terdapat di Mekah bukan sahaja pahala dilipat gandakan bahkan niat untuk melakukan satu Perkara pun telah dikira. Qumayunid fihi bil hadin bizulmin nudzikum min adzabin ali. Telah kita bincangkan beberapa tahun lalu surah al-Hajj bahawa hmm, keterlibatan hati dalam perkara berkaitan dengan ibadah di tanah suci berlainan daripada di tanah halal. Jadi Islam tidak mengenakan apa-apa hukuman bila perkara itu masih lagi bersifat perasaan, lintasan. Yang dikira bila ada tindakan. Sebab itu yaqulaka syara qif la tamut yadaka ila ma laysaka sebab itu Isa mengatakan jangan bertindak jangan melakukan satu perkara jangan melakukan satu perkara jangan melakukan satu perkara kerana ia meletakkan di kamu kepada dosa macam contoh yang dikemukakanlah kamu berada dekat dengan pokok bunga pokok bunga ros asli dan wasalan hadhihi masalah bil warda taraha fil bustan kamu melihat bunga ros dalam kebun itu wa yu'jibuka manzaruha kamu rasa kagum dengan melihatnya wa tujizibuka raihatuha fata'ashiqaha wa hadzalaka maka kamu pun tertarik kepada baunya harum kamu pun rasa syok rasa asyik maka fa in madatta yadaka litaqtaf litaqtifaha fa in madatta yadaka litaqtifaha yaqulu ka qif ليس هذا من haqiq bila kamu mula nak meti bunga ros itu yang baunya harum maka syarat berkata jangan ini dah melebihi batasan kebenaran jadi dalam hidup ini maksudnya fasyariul hakim la yatadakhal fi marhalatil idrak wala fil mawad. الا في مساله واحده لا يمكن الفصل فيها بين الادراك والوجدان والنزوع لانها جميعها شيء واحد إنها ha nazar. نظر الرجل إلى المرأة التي لا تحل له لماذا هذه المسألة بالذات jadi dalam hidup ini maksud daripada kata-kata yang -kata menarik ni tuan-tuan kita umpamakan melihat bunga yang harum ni tadi kita lalu bau bunga yang harum bau sangat bau melihat terlihat cantiknya bunga itu warnanya pink ke warnanya merah ke warnanya putih ke maka setakat itu tapi yang menjadi batasan larangan pengharaman adalah tindakan selepas itu iaitu metik bunga yang bukan hak sebab itu kita telah bincangkan surat Nur yang lalu bila Allah mengingatkan kullil mu'minina yughdhu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika askalahum katakan kepada orang beriman supaya menundukkan pandangan dan menjaga kemaluan kerana bila dah terlihat lakal ula wa laysa lak wa laysa lakal ukhra kata Nabi sallallahu terlihat yang pertama maka itu adalah tak sengaja ni maafkan tapi kalau melihat yang seterusnya itu yang menjadi pengharaman kerana melihat yang berikutnya akan bawa kepada perkara yang larang maka demikian juga kaitannya yang menarik seperti dikemukakan oleh Imam Mutawri Syarawi di sini. Kenapa Islam melarangkan muzik ataupun nyanyian-nyanyian? Kerana ia adalah pembuka. Ia boleh jadi mendorong seseorang untuk pergi kepada berikutnya. Seperti yang dikemukakan oleh Al Imam Syarawi dan Naibul Autar penjelasan tentang perkara ni yang bawa kepada apa ini gambarkan sebagai al-qudud wal khudud wal jamal wal dalal wal hajar wal wisal wa muqarrir al iqar wa khali al udhar wal wiqar ini adalah perkara-perkara yang menjerumuskan manusia kepada perkara yang diharamkan tadi kerana bukan sekadar mendengar mendengar mula masuk dalam benak fikiran bila masuk benak fikiran dia bawa kepada bagaimana nak melaksanakan satu yang telah terakam lama dalam minda seseorang itu dan ini yang mendorongnya perkara yang dilakukan sebagai maksiat zina dan sebagainya maka di sinilah kalau kalau kita perhatikan mengapa Islam melarang perkara-perkara ini sebagai satu bab daripada satu zara'i dalam hukum fiqh ada satu bab namanya satu zara'i jangan sampai perkara yang dilakukan itu membuka kepada pintu-pintu fitnah dan pelakuan-pelakuan yang diharamkan dalam Islam tapi ada perkara-perkara yang dibenarkan contohnya satu hari bila Nabi SAW membenarkan Aisyah radhiyallahu anha bahawa di rumah Nabi ini ada jariyatani tuganiyani fi baiti Rasulullah maka datang Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu fa naharahuma naharahuma maknanya Sina um Abu Bakar telah pun mencegah perkara itu mengatakan amizmaru syaitan fi baiti rasulillah adakah seruin syaitan ada di rumah rasulullah maka Rasulullah telah menunggu Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an dalam hadis sahih Bukhari dan juga Muslim ini da'huma fa inna fi yaumi id wahai Abu Bakar biarkan biarkan kedua wanita itu dua gadis itu menyanyi kerana ini merupakan hari jadi begitu juga kalau kita lihat kebenaran untuk menggunakan tabal Tabalnya apa tabal ini gendang peperangan abahu al-anashid allati tuqal litalahub litulahib hamas junud fil harbi atau yang enjurha al-amalu liytaribu biha anfusahum wa yanshagilu biha al-mata'ib amal begitu juga dibenarkan sebagaimana dibenarkan gendang peperangan ini dibunyikan untuk menaikkan semangat para prajurit para tentera demikian juga ia dibenarkan ketika mereka sedang melakukan pekerjaan-pekerjaan yang berat sebagai contohnya ketika para sahabat radh alaihim ajma'in mereka menggali parit dalam perang khandak itu maka mereka bernasyid begitu juga ketika nabi saw membenarkan contohnya Orang perempuan itu tu hadihidu waladaha lianam untuk para ibu mendodoikan anak-anak mereka untuk tidur begitu juga hidaul ibil ni kalau unta unta ni dia berjalan slow sangat nanti lambat sampai dia jalan cepat sangat kalau ada haudaj haudaj ni maknanya apa dipanggil sebagai satu rumah sekudup ke apa yang dipanggil di atas unta itu yang membolehkan orang perempuan wanita duduk di atasnya bahawa kalau zaman dulu-dulu mereka memiliki gajah ke memiliki unta ke ada seperti rumah yang diperuntukkan untuk kaum wanita duduk dalamnya supaya tak terdedah kepada pandangan kaum lelaki maka kalau mereka duduk di atas itu umpama rumah di atas ataupun tempat rehat di atas binatang ni kalau dia bergerak laju sangat bakal dia boleh menyakiti wanita ataupun anak-anak yang berada dalam dalam ruang itu maka Nabi SAW telah pun bersabda ketika melihat unta ni laju sangat Rifkan bil kawarir Rifkan bil kawarir kata Nabi SAW maka Nabi SAW kepada yang membawa unta ni tenang sikit maka Nabi yang salam dalam konteks ni ada kalanya dalam perkara-perkara yang dibenarkan untuk adanya nyanyian adanya kegembiraan meraihkan fitrah manusia ni seperti contoh-contoh ini kemukakan hari raya hari perkahwinan ketika mendodohkan anak ketika peperangan ketika berada dalam kepenatan ketika menaiki unta seperti ini maka itu adalah perkara-perkara yang dibenarkan dan selain daripada itu apabila dia membawa kepada kelalaian, kealpaan, menangguh-nangguhkan pekerjaan-pekerjaan yang wajib dalam kehidupan kita, tanggungjawab, amal saleh sebagai contohnya, perkara-perkara fardu, maka itulah yang diharamkan. Jadi saya dah jelaskan kepada tuan-tuan dalam beberapa kuliah sebelum ni tentang makna lahu dan perbezaannya dengan uh, laibun, lahwon dan juga laibun bagaimana dalam satu ayat didahulukan yang yang namanya laibun dalam banyak ayat maknanya cuma satu tempat saja didahulukan lahun ke atas laibun seperti yang telah kita lihat dalam bicara mursi surah Muhammad surah al-hadid surah al-na'am dan begitu juga surah al-ankabut yang kita bincangkan kuliah lalu jadi maksud saya ini mulia kepada sekalian kita melihat pandangan para ulama fuqaha dan sudut nyanyian dan juga perkara yang namanya muzik ni contohnya Imam Syafi'i menegaskan bahawa diharamkan permainan dengan nard iaitu satu bentuk muzik yang dibuat daripada batang kurma dan kalau dia sudut syahada persaksian tertolaklah persaksian seorang yang memiliki hamba sahaya perempuan mengumpulkan orang ramai untuk mendengar nyanyiannya bahawa Imam Syafi'i menganggap golongan ini sebagai fasik Imam Abu Hanifah pula memandang bahawa mendengar nyanyian merupakan dosa besar tapi berbezalah pandangan ini dengan pandangan kaum sufi mereka pada umumnya mendukung nyanyian Ibn Mujahid tidak akan menghadiri undangan kecuali disertai dengan nyanyian. Beliau berkata, Rahmat Allah turun kepada golongan sufi ini antara lain kerana mereka mendengar nyanyian yang menyebabkan terkesan dalam hati mereka sehingga mereka mengakui kebenaran begitu juga disebut oleh hmm, ahli sufi yang terkemuka Alimam Al-Junaid dan dia telah nyatakan bahawa Alimam Al-Ghazali secara tegas membolehkan muzik bahkan Imam Ghazali mendapat bahawa nyanyian ini dapat menimbulkan satu keadaan khusyuk dalam diri boleh jadi lebih dari apa yang ditimbulkan oleh perkara-perkara lain. Ini kata Al Imam Al-Ghazali. Jadi pendapat ni disokong, didokong oleh hampir kesemua golongan sufi. Al Imam Al-Ghazali mengecam golongan yang mengharamkan muzik. Walaupun dia mengakui adanya larangan daripada Nabi, tapi dia mengaitkan larangan tersebut dengan uh, satu kondisi iaitu haram li zati, haram li ghayzi, haram, haram li atau haram li Itu Imam Al Ghazali mengatakan dia dilarang Nabi sallallahu alaihi wasallam bila keadaan yang menyertai yang ataupun kesan negatif yang lahir bersama-sama dengan suasana itu. Jadi hadis Nabi yang melarang nyanyian Antara lain adalah dilakukan oleh perempuan itu di hadapan kaum lelaki di tempat minum minuman keras. Contohnya di bar-bar dalam kelab-kelab sebagai contohnya kelab malam dan sebagainya. Maka kata Imam Ghazali itu khusus kepada suasana yang menyebabkan dia jadi haram. Ada hadis-hadis Nabi yang sahih yang menunjukkan kebolehan, kebenaran, keharusan bernyanyi seperti contoh yang telah saya kemukakan tadi. Ini kata Imam Ghazali. Ini menunjukkan bahawa dia tidak haram secara mutlak. Ada kebenaran pada waktu-waktu tertentu. Maka ialah satu benda yang bersifat fitrah. Wallahu alam. Ini merupakan pandangan-pandangan yang dikemukakan. Kata Imam Wazali lagi, adanya izin yang kita kemukakan di sini itu dalam hadis Sahih Bukhari Muslim, ia menunjukkan kepada harusnya menyanyi. Walaupun larangan, yang dikemukakan itu dia tertakluk kepada konteksnya. Baik tuan-tuan untuk kita lihat perkara ini kerana ia sangat berkaitan dengan kehidupan kita, anak-anak, orang-orang muda, orang kini kita, bahkan pada program-program perkahwinan pun perkara semikian didendangkan. Tapi saya telah jelaskan bahawa keterbatasan kebenaran itu dan seluas-luasnya itu wallahu aalam. warahmatullahi ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wa baraka wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin wa barakallahu fiikum. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته